Adik, salam aku adik. Kau. Sekali, mama. Assalamualaikum, dik. Abang. Dik, apa tu, dik? Apa? Kan saya cakap dia yang tinggi tu. Ah, okey. Awak masih datang tu macam berdua. Ah, okey. Tanya, sebetulnya yang saya ketuk lah. Manalah tahu berkenan. Lupa lah, sorry. Kenapa macam burn gila-gila? Tak nampak apa. Main macam, baik buat depan rumah. Ya. Boleh lah tengok. Ni tinggi ni. Tinggi ke hantu galah ke ni? Perfume ke? Saya cakap perfume. Lepas tu saya cakap kak, perfume kak. Beliau cakap kenapa? Kenapa? Kak, perfume kak. Tingginya. Macam tu. Syarahan, Salmahan. Ya kak, kakak manis. Ini cuci berapa? Sini cuci paket promosi 50. Syaruhan, mahal lah, RM30. Sorry. Mana 50% ya? Awak jangan cakap Syaruhan lah. Awak panggil Pai lah. Pai eh? Okay. Awak panggil Syaruhan, Salmahan. Handsome sini. Okay, ini cuci kira berapa? Sekarang promosi RM10 luar dalam. Sorry. Saya tap masa tu. Subscribe jangan lupa.